Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, insyaallah hari ini kita akan masuk dalam bab yang baru, yaitulah bab 6. Tajuknya mengharap keampunan Allah Subhanahu wa taala. Okey, bab ini salah satu tajuk yang sangat-sangat penting ya, sebab sangat berkait rapat dengan kehidupan kita masing-masing. Baik pendidikan Islam tingkatan 2, muka surat 29. Jadi sila pastikan Anda membuka buku teks sambil mendengar dan menonton video pembelajaran ini, dan juga sila pastikan Anda menumpukan perhatian. Okey, kita pergi kepada objektif pembelajaran. Apa yang akan Anda belajar pada hari ini? Yang pertama, membaca surah Ali Imran ayat 133 hingga 136. Seterusnya, membaca maksud surah Al Imran. Seterusnya, yang ketiga, maksud taubat. Yang keempat, kita akan mengenali ciri-ciri orang yang bertakwa. Yang kelima, apakah syarat-syarat taubat? Dan yang keenam, pengajaran ayat. Jadi inilah yang akan Anda belajar pada hari ini. Baik, seterusnya kita pergi kepada membaca surah Ali Imran ayat 133 hingga 136. Jadi kepada semua murid, sila pastikan Anda mengambil perhatian dan sila perhatikan Ustaz membaca surah ini. Okey, sambil tu kita baca bersama-sama. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين صدق الله العظيم. Jadi itulah bacaan surah Ali Imran ayat 133 hingga 136. Baik, kita tengok maksudnya. Apakah maksud bagi ayat-ayat yang dibacakan sebentar tadi? Yang pertama, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Apa maksudnya? Dan segeralah kamu kepada mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan mendapat syurga yang bidangnya seluas segala langit dan bumi, yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra.
yaitu orang-orang yang mendermakan hartanya pada masa senang dan susah. Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas, dan orang-orang yang menahan kemarahannya dan orang-orang yang memaafkan kesalahan orang. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan ingatlah, Allah mengasihi orang-orang yang berbuat perkara-perkara yang baik. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, dan juga orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji atau menganiayai diri sendiri, dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim, mereka segera ingat kepada Allah lalu memohon ampun akan dosa mereka. Wa may yaghfirudz dzunuba illallah, dan sememangnya tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, dan mereka juga tidak meneruskan perbuatan keji yang mereka telah lakukan itu, sedang mereka mengetahui akan salahnya dan akibatnya. Ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim, orang-orang yang demikian sifatnya, balasannya ialah keampunan dari Tuhan mereka. Wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, dan syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, mereka kekal di dalamnya. Wa ni'ma ajrul 'amilin, dan demikian itulah sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang beramal. Shadaqallahul azim. Jadi itulah maksud kepada surah Ali Imran ayat 133 hingga 136. Baik, seterusnya kita pergi kepada maksud taubat. Apa yang dimaksudkan dengan taubat? Selalu kita dengar orang, bertaubatlah pada Allah Subhanahu wa taala. Kembalilah pada Allah Subhanahu wa taala. Kita pun selalu dengar ceramah-ceramah tentang taubat. Apa sebenarnya maksud taubat? Oke, taubat bermaksud kembali mengingati Allah Subhanahu wa taala. Setelah apa? Setelah melakukan maksiat ataupun dosa. Jadi taubat ini adalah satu perlakuan untuk mengingati dan mentaati kembali Allah Subhanahu wa taala disebabkan perbuatan maksiat ataupun dosa yang dibuat. Jadi perbuatan taubat ini adakah dituntut? Ya, sangat dituntut. Seseorang yang melakukan dosa dituntut untuk bertaubat, diwajibkan untuk bertaubat. Kenapa kita dituntut dan diwajibkan untuk bertaubat? Karena amalan ini merupakan ciri-ciri orang yang bertakwa. Apa kelebihannya kalau kita bertakwa? Apa faedahnya kita bertakwa? Allah telah menyediakan syurga untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, orang yang melakukan kesalahan, melakukan dosa, tidak ada pilihan yang lain kecuali taubat, mentaati, mengingati Allah Subhanahu wa taala kembali. Dengan perbuatan ini, dengan perlakuan ini akan menyebabkan orang itu terdapat pada dirinya ciri-ciri orang yang bertakwa. Yang mana orang bertakwa inilah calon-calon surga Allah Subhanahu wa taala. Yang mana bertakwa inilah mereka-mereka yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk masuk ke dalam surga firdausinya. Jadi kita sebagai manusia biasa yang banyak melakukan dosa, taubat adalah perkara yang wajib dan dituntut untuk kita lakukan. Jadi harap-harap ini difahamilah, bukan dengan taubat. Baik, seterusnya kita pergi kepada ciri-ciri orang yang bertakwa. Apa ciri-ciri, apa tanda-tanda orang yang bertakwa? Kita mau tahu supaya ciri-ciri ini ada dalam diri kita masing-masing. Baik, kita tengok yang pertama sebelah kiri, memohon kemaafan. Orang yang bertakwa ini dia suka memohon kemaafan. Apabila melakukan kesilapan, dia memohon untuk dimaafkan, sama ada kesalahan itu dilakukan terhadap sesama manusia ataupun dilakukan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Maka bila mana melakukan kesalahan pada orang lain, dia minta maaf. Bila mana melakukan dosa pada Allah Subhanahu wa taala, dia memohon keampunan pada Allah Subhanahu. Jadi itu adalah ciri yang pertama. Ciri yang kedua sebelah kanan adalah menafkahkan harta. Kita mesti bersedia untuk kongsi sedikit harta yang Allah berikan kepada kita untuk diberikan kepada orang lain. Karena harta ini, sedekah ini langsung tidak memberikan mudarat ataupun mengurangkan harta kita. Sebagaimana sabda Nabi SAW yang bermaksud, sesungguhnya sedekah ini tidak mengurangkan harta. Jadi itulah janji Allah dengan kita. Kita sebenarnya sedang menanam amalan untuk kita tuai di hari akhirat esok. Oke, jadi itu ciri yang kedua. Ciri yang ketiga adalah memaafkan. Orang yang suka memaafkan, apabila diminta pada dia kemaafan, dia bersedia untuk maafkan. Dan yang keempat, menahan kemarahan. Jadi tahan-tahanlah kemarahan. Jangan sampai kemarahan menguasai diri kita sendiri. Kalau marah sekalipun, biarlah marah itu bertempat. Insya Allah, moga-moga memberi manfaat pada kita. Jadi ini adalah ciri-ciri orang bertakwa. Moga-moga semua ciri-ciri orang bertakwa ini insya Allah ada dalam diri kita masing-masing. Insya Allah, amin. Seterusnya kita pergi kepada syarat bertaubat. Apakah perbuatan yang perlu dilakukan supaya taubat kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Yang pertama, ingat kepada Allah dengan rasa menyesal atas dosa yang dilakukan. Jadi ada dua isi penting sini. Itulah ingat Allah dan juga mesti rasa menyesal dengan perbuatan kita. Yang kedua, beristighfar, memohon keampunan Allah Subhanahu wa taala. Istighfar, selalu istighfar, minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang telah kita buat. Yang ketiga, berhenti daripada melakukan dosa dan berazam untuk tidak mengulangi lagi. Ada dua isi penting. Yang pertama, terus berhenti daripada melakukan perbuatan itu. Dan yang kedua, azam dalam diri, janji dalam diri untuk tidak mengulangi lagi perbuatan tersebut. Yang keempat, jika dosa berkaitan dengan orang lain, maka hendaklah meminta maaf daripadanya, memulangkan hartanya dan meminta supaya dihalalkan. Ini yang sangat penting. Ini apabila berkaitan dengan orang, contohnya mengambil harta orang lain, maka step pertama yang perlu dilakukan adalah jumpa padanya dan minta maaf kepadanya terhadap apa yang kita buat. Setelah itu, apa-apa harta yang kita ambil, kita pulangkan semula, kita bagi semula, dan minta kepada dia supaya dihalalkan hartanya yang kita gunakan. Jadi dengan 4 syarat inilah maka sempurnalah taubat seseorang. Jadi itulah step by step bagaimana kita bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala dengan, ataupun kita kembali pada Allah Subhanahu wa taala dengan daripada perbuatan dosa kita. Baik, seterusnya apalagi? Pengajaran ayat. Apa yang kita boleh ambil daripada pembelajaran kali ini? Simple saja. Yang pertama, segera bertaubat serta melakukan amal saleh agar menjadi orang bertakwa dan mendapat ganjaran syurga. Yang kedua, membelanjakan harta di jalan Allah seperti sedekah, sama ada ketika senang maupun susah. Yang ketiga, menahan kemarahan. Penting agar pergaduhan dapat dielakkan. Yang keempat, memaafkan kesalahan orang lain terhadap kita agar hidup lebih harmoni, agar hidup lebih bahagia. Silalah maafkan orang lain supaya tidak timbul perasaan dendam di dalam dada masing-masing. Yang terakhir, sentiasa memohon keampunan Allah dengan zikir dan beristighfar serta berazam tidak melakukan dosa lagi. Inilah yang sangat-sangat penting, azam untuk tidak buat, janji untuk tidak buat lagi. Seterusnya apa lagi? Di sini ada doa Nabi Adam alaihissalam, yang mana doa ini dicatatkan di dalam Al-Quran. Kita pastikan doa ini kita hafallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ini doa Nabi Adam
selepas keluarkan daripada syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah doanya. Oke, maksudnya kedua-duanya berkata, "Ya Tuhan kami telah menganiayai diri kami sendiri, dan jika Engkau tidak mengampuni kami dan memberi rahmat kepada kami, nescaya pastilah kami termasuk orang-orang yang rugi." Jadi doa-doa yang dicatatkan dalam Al-Quran ini doa-doa yang dituntut kepada kita untuk hafal dan amalkannya. Jadi itu sahaja pembelajaran pada hari ini, sedikit sahaja, moga-moga difahami. InsyaAllah kita akan bertemu lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Sekian sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.